Hai, selamat kembali. Hari ini kita nak bincang satu soalan panas dalam dunia AI. Dengan semua teknologi canggih yang muncul sekarang, adakah pembelajaran mesin atau machine learning yang dah lama kita kenal ni sebenarnya dah nak sampai ke penghujungnya? Soalannya mudah je. Bila kita tengok ChatGPT GBT boleh berbora macam manusia, robot humanoid dah mula jalan-jalan dalam kilang, ramailah yang tertanya-tanya, eh ada lagi ke tempat untuk machine learning atau ML yang klasik ni? Adakah ia dah lapuk, dah tak relevan? Okey, ini pelan kita untuk rungkai semua ni. Mula-mula, kita akan tengok asas AI yang orang selalu tak nampak. Lepas tu, kita bandingkan ML dengan nama-nama besar yang baru ni. Seterusnya, kita akan faham kenapa dalam banyak kes, ML masih lagi juara dan akhir sekali kita akan intai masa depan ML yang spoiler alert sangat cerah. Okey, sebelum kita melompat ke masa depan, penting untuk kita faham dari mana ML ni datang. Fikirkan ia sebagai asas bangunan pencakar langit AI yang kita nampak hari ini. Ia tak kelihatan, tapi tanpa asas tu, semuanya akan runtuh. Jadi, apa sebenarnya machine learning ni? Senang cerita, ia adalah satu cara untuk ajar komputer belajar sendiri. Daripada kita bagi arahan satu persatu, kita cuma suap dia dengan banyak data dan komputer tu akan cari corak dan belajar untuk buat keputusan atau ramalan sendiri. Kuncinya, belajar dari pengalaman. Dan perjalanan dia memang panjang. Dari era teori pada tahun 50-an, kebangkitan semula pada tahun 80-an, sampailah ke zaman deep learning. Apa yang paling menarik kat sini ialah macam mana setiap zaman tu membina landasan untuk zaman seterusnya. Tanpa algoritma tahun 90-an, tak mungkin ada deep learning. Dan tanpa deep learning, tak wujudlah chat GPT hari ini. Jadi ML ni bukan benda baru ya. Ia teknologi yang dah matang dan terbukti. Okey, sekarang masuk bahagian yang paling ditunggu-tunggu. Jom kita letak ML sebelah menyebelah dengan gergasi-gergasi baru ni macam LLM dan robot VLA dan kita tengok apa cerita sebenarnya Perbezaan paling utama ialah tujuan. LLM atau model bahasa besar, dia ni macam seorang ahli falsafah. Hebat dalam memahami bahasa, konteks dan memberi idea. ML klasik pula macam seorang jurutera yang sangat teliti. Dia pakar dalam tugas yang perlukan ketepatan, kelajuan dan kecekapan. Contohnya macam nak ramal jualan atau kesan penipuan. Jadi mereka ni bukan pesaing, tapi pakar dalam bidang masing-masing. Jom kita ambil RAG atau Retrieval Augmented Generation sebagai contoh. Inilah teknologi di sebalik banyak chatbot pintar sekarang. Memang betul LLM yang hasilkan jawapan akhir tu. Tapi cuba tengok apa yang berlaku di belakang tabir. Langkah satu dan dua, proses menukar dokumen jadi nombor dan mencari semula maklumat yang relevan, kedua-duanya dikuasai sepenuhnya oleh model ML klasik. Tanpa ML, LLM tu tak tahu nak jawab apa pun. Begitu juga dengan robot VLA, singkatan untuk Vision Language Action, robot yang boleh nampak, faham arahan dan bertindak. Nampak macam magic kan? Tapi sebenarnya di sebalik tabir, ada satu pasukan model ML yang bekerja keras. Ada model ML untuk kesan objek, ada yang untuk kawal pergerakan, ada yang untuk faham persekitaran. Semuanya ini adalah tugas-tugas ML klasik. Dan ini membawa kita kepada analogi paling padu dalam perbincangan hari ini yang merumuskan segalanya dengan cantik. LLM dan VLA adalah otak. ML pula adalah otot, saraf dan refleks. Otak mungkin yang bagi arahan besar tapi otot dan saraflah yang buat kerja-kerja itu dengan pantas dan tepat. Nah, sekarang kita dah tahu ML ni adalah asasnya. Jom kita tengok pula kenapa dalam banyak keadaan di dunia nyata, ML bukan sahaja masih relevan, tapi sebenarnya adalah pilihan yang lebih bijak. Jadual ni dah jelaskan semuanya. Kalau kerja kita melibatkan data berstruktur, macam data jualan atau keuangan, ML lah jawapannya. Kalau nak kesan penipuan dengan cepat dan murah, ML juga juaranya. Tapi, kalau kita nak buat karangan atau bersembang panjang, ha, yang tu serah pada LLM. Isunya bukan siapa lebih hebat, tapi alat mana yang paling sesuai untuk kerja tu. Dan inilah sebabnya kenapa industri-industri besar macam bank, hospital atau kerajaan masih sangat bergantung pada ML. Cuba bayangkan, setiap kali anda guna kad kredit, ada model ML yang sedang periksa transaksi itu dalam masa kurang satu saat untuk pastikan ia bukan penipuan. Bila dah melibatkan soal duit, kesihatan atau keselamatan, kita perlukan sesuatu yang stabil, boleh dipercayai dan boleh diaudit. Kita tak boleh harapkan jawapan yang agak-agak. Itulah sebabnya ML masih lagi jadi tulang belakang industri. Jadi, kalau ML ni tak akan ke mana-mana, apa hala tujuannya? Mari kita jenggok masa depannya yang sebenarnya sangat menarik. Inilah perubahan terbesarnya. ML dah tak lagi jadi watak utama yang semua orang nampak. Sebaliknya, ia sedang berubah menjadi komponen-komponen kecil yang senyap, sangat cekap dan amat penting, yang tersembunyi di dalam setiap sistem AI yang lebih besar ia dah jadi macam enjin yang tak kelihatan, yang mengerakkan segalanya. Dan tren-tren masa depan ni mengesahkan lagi perkara tu. Kita akan nampak lebih banyak tiny ML, iaitu model AI yang sangat kecil sampai boleh muat dalam sensor atau jam tangan pintar anda. Explainable AI atau XAI pula akan jadi satu kemestian supaya kita boleh faham dan percaya keputusan AI, terutamanya dalam bidang kritikal. Dan AutoML akan jadi macam pembantu AI yang tolong kita bina model-model ML lain secara automatik garis masa ni bagi kita gambaran yang sangat jelas tentang evolusinya. Dalam beberapa tahun akan datang, sistem hybrid ML dan LLM akan jadi perkara biasa. Menjelang akhir dekad ni, ML akan jadi lapisan kawalan utama untuk robot-robot industri. Dan dalam 10 tahun lagi, ia akan capai status infrastruktur senyap. Macam elektrik. Ada di mana-mana, sangat penting tapi kita dah tak perasan pun kewujudannya. Jadi apa kesimpulan pentingnya? Bagi anda yang ada kemahiran dalam ML, berita baiknya ialah kemahiran anda bukan sahaja masih relevan, malah ia jadi makin bernilai. Ingat, ML adalah asasnya, ia lebih cekap untuk tugas-tugas kritikal dan ia adalah badan yang membolehkan otak AI bertindak di dunia nyata. Ini meninggalkan kita dengan satu soalan terakhir untuk difikirkan bersama, sambil kita terus membina otak AI yang semakin genius, bagaimanakah kita akan terus berinovasi untuk memperkasakan badannya iaitu pembelajaran mesin yang akan membawa semua kecerdasan itu ke dunia fizikal kita. Fikir-fikirkanlah.